صلوا على النور أحمد نور الماء Wal Qur'anil Hakim. Dan demi Quran yang hakim. Al-Quran itu bersifat dengan sifat hakim. Apa itu hakim? Yang mana Quran itu akan memberi hukum, yang mana hukum tersebut tidak ada kebatilan. Semua isi dalam Al-Quran betul belaka daripada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang ingkar satu ataupun syak, betul ke ayat ini daripada Allah Subhanahu wa taala? Walaupun ingkar hanya satu huruf sahaja, walaupun ingkar hanya satu baris sahaja, betul ke ihdinas siratal mustaqim, ihdinas sirata, bukan sirati, bukan siratu. Dia syak pada baris ataupun syak pada huruf sahaja, kufur wal iyad billah subhanahu wa ta'ala. Kecuali kalau ada bab qiraat lah. Qiraat situ baca gini, baca gini, tak ada masalah. Tapi yang semua qiraat kata baca gini, tiba-tiba dia kata dia syak pada satu huruf atau satu baris, maka kufur dengan ijma' ulama. Tak boleh syak sedikit pun pada Al-Quran. Baik. Wal Qur'anil Hakim, dan Quran yang hakim, yakni apa? Memberi hukum dengan betul. Yang mana tidak didatangi dengan kebatilan daripada depan ataupun daripada belakang. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Innaka ini siapa? Innaka ya Muhammad. Sesungguhnya kamu wahai Muhammad laminal mursalin, di kalangan mursal. Mursal ni apa? Arsala yursilu, mursal, orang yang diutuskan. Sesungguhnya kamu wahai Muhammad tergolong di kalangan mursalin, orang-orang yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kamu adalah rasul. Ini yang kita sebutkan, rasul adalah seorang lelaki yang merdeka, yang selamat daripada mana-mana penyakit yang menjauhkan orang daripada dia. Ini sifat rasul, sifat Nabi sama juga. Yang mana uhiya ilaihi bitabligh. Apa maksud rasul? Seorang lelaki yang merdeka. Rasul mesti lelaki, tak ada rasul perempuan. Maka Rabi'atul Adawiyah ke, Siti Maryam ke, Siti Khadijah ke, semua bukan rasul, bukan nabi. Mereka adalah manusia, perempuan salihah. Naam, tapi mereka bukan rasul, bukan nabi. Ini pendapat yang jumhur para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Walaupun ada segelintir pendapat yang lemah mengatakan ada rasul daripada perempuan, tak boleh pakai. Baik, rasul mestilah lelaki. Yang kedua, mestilah merdeka, bukan hamba. Tak pernah menjadi hamba, dan tok nenek dia pun tak pernah menjadi hamba. Tak pernah ditawan oleh mana-mana orang. Ini sifat wajib bagi rasul dan nabi. Yang ketiga, mu'minun zakarun harrun uhya ilaihi, ataupun salimun min munafirit taba'an, selamat daripada penyakit-penyakit yang menjauhkan orang daripada dia. Maka tak ada rasul ataupun nabi yang sakit kusta, buta, kudung tangan, bisu, pekak. Sebab ini semua penyakit-penyakit yang menjauhkan orang daripada dia. Orang takut orang dekat dengan dia. Penyakit itu bukan kata itu tak molek, tapi nabi dan rasul ini diutuskan untuk berdakwah, untuk kenalkan orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah tak akan jadikan mereka dengan sifat-sifat yang tak molek, supaya menjadi hujah ke atas manusia nanti. Kalau Allah jadikan nabi dan rasul buta ke, pekak ke, kudung tangan ke, nanti manusia akan berhujah. Ya Allah, aku tak pergi dekat dia sebab dia buta, aku takut. Maka tak ada hujah bagi manusia, sebab mereka manusia sempurna. Kamu kena ikut dia sebab mereka sempurna. Luaran pun dapat molek, kena ikutlah dia. Betul lagi kata-kata dia, wahyu yang sampaikan itu lagi molek lah. Tapi luaran pun tidak ada hujah kita nak berhujah dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka nabi dan rasul mestilah selamat, sejahtera, tak ada apa-apa penyakit yang menjauhkan orang daripada dia. Tapi dia boleh sakit tak? Boleh sakit. Jaiz bagi mereka sakit. Wa jaizul fi haqqihi min aradi min ghairi naqsin ka khafifil maradi. Dan kata-kata dalam Aqidatul Awam, dan harus buat mereka itu satu penyakit yang ringan. Seperti apa? Demam, sakit kepala. Itu boleh untuk mereka. Jaiz untuk para nabi dan rasul sakit. Tapi sakit-sakit yang ringan, yang tak menjauhkan orang daripada mereka. Bukan sakit-sakit yang berat. Sakit kusta, sakit buta, kudung tangan atau kaki, tak ada. Maka cerita-cerita yang kita dengar tentang Nabi Ayub. Nabi Ayub diceritakan dalam tafsir juga cerita ni. Nabi Ayub sakit sampai duduk tepi sampah saja. Duduk tepi sampah, makan sampah. Kita pernah dengar cerita ni. Ada ulama yang tafsirkan begini. Kita kata itu tafsir daripada Israiliyat. Orang Israel, mereka cerita tentang Nabi Ayub sampai buruk gitu kali. Kata para ulama, kalau tafsir bercanggah dengan akidah kita, tinggalkan tafsir itu. Sebab itu tafsir daripada orang Israel, orang Yahudi yang tafsirkan tentang Nabi Ayub. Sebab Nabi Ayub Nabi mereka, Nabi set dia, kata-kata mereka beriman dengan Nabi Ayub dulu. Maka mereka cerita tokoh tambah banyak sampai kepada kita. Maka ulama mufassir, mereka letak semua cerita dalam tafsir mereka. Maka kena berhati-hati dalam mentafsir. Dalam baca tafsir kena berhati-hati. Kena ada guru dan kena ada panduan. Bukan semua tafsir kita boleh baca. Boleh baca, tapi bukan semua tafsir kita boleh percaya dan pegang. Okey?
Allah SWT Muhammad. Maka Nabi itu dan Rasul itu mestilah seorang lelaki yang selamat daripada mana-mana penyakit yang menjauhkan orang daripada dia. Poin yang paling utama dalam Rasul ini apa? Uhiya ilaihi wa yu'mar bit-tabligh. Mereka diwahyukan kepada mereka, diberikan wahyu kepada mereka, dan disuruh mereka untuk menyampaikan wahyu itu. Ini yang membezakan antara Rasul dan juga Nabi. Apa beza Rasul dengan Nabi? Nabi sama juga, lelaki merdeka selamat daripada penyakit. Uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit-tabligh. Nabi disampaikan wahyu kepada dia, tetapi tak disuruh dia untuk menyampaikan. Tak disuruh dia untuk menyampaikan apa? Tak disuruh kepada dia untuk menyampaikan wahyu yang dia dapat. Jangan kita faham Nabi duduk kat rumah, duduk relax diam je, tak mengajar, tak berdakwah. Bukan. Nabi mengajar juga, berdakwah juga. Cuma mereka ini tak disuruh untuk menyampaikan wahyu yang ada pada mereka tu. Mereka menyampaikan dakwah Rasul yang sebelumnya. Dan kita tak berdakwah. Takkanlah Nabi duduk diam, duduk kat rumah je. Tak. Berbeza dengan Rasul. Rasul ni dapat wahyu baru. Baru upgrade. Baru download iOS baru. Maka dia disuruh untuk menyebarkan wahyu yang baru ni. Itu maksud beza Rasul dengan Nabi. Maka Nabi pun berdakwah, Rasul pun berdakwah. Sebab kita orang manusia biasa pun kena berdakwah. Kata Nabi SAW, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikanlah daripada aku walaupun sepotong ayat. Nabi suruh kita sampaikan kebaikan. Sabda Nabi SAW, barang siapa yang mengajarkan orang lain kebaikan, man dalla fi hasanatin, barang siapa yang mengajarkan kebaikan, maka orang tu buat kebaikan yang dia suruh buat tu, maka orang yang menyuruh kepada kebaikan ni akan dapat pahala sama dengan orang yang buat, tanpa mengurangkan pahala orang yang berbuat sedikit pun. Dan barang siapa yang menunjuk kepada kejahatan, kita ajar orang buat jahat, dia pun buat jahat sebab kita ajar tu, kita pun dapat dosa yang sama tanpa mengurangkan dosa dia sedikit pun. Maka kita kena jadi pengajar kebaikan, pengajak kepada kebaikan ataupun pengajak kepada kejahatan. Dua-dua ada sahamnya. Ajar orang buat baik dapat pahala, ajar orang buat jahat dapat dosa. Sebab itu kata para ulama, antara orang yang paling banyak dosa dia apa? Orang yang seorang lelaki yang mula-mula memasukkan apa? Berhala ke kota Mekah. Ada seorang lelaki dulu sebelum zaman Nabi lah. Tak ingat nama dia apa. Dia mula-mula masuk berhala ke kota Mekah sampai orang sembah berhala itu. Jadi dikatakan dia ni adalah orang yang paling banyak dosa sekali. Sebab apa? Sampai ke sekarang ada orang sembah berhala. Dan orang yang paling banyak pahala siapa? Nabi kita lah SAW. Dia ajar kita semayang, ajar kita mengaji, ajar kita baca Al-Quran, ajar kita puasa. Semua dia ajar belaka. Semua daripada dia. Maka setiap kita ibadah ni dapat pahala kepada dia. Sebab itu Nabi SAW sentiasa naik martabat ni. Pahala seorang masuk. Dan kita pun nak jadi macam tu juga. Kita nak sebarkan kebaikan. Jangan sebarkan kejahatan. Walaupun kita buat jahat sekalipun, kita buat maksiat sekalipun, jangan ajar orang buat kejahatan, jangan ajar orang buat kejahatan. Sebab akan jadi saham kepada kita. Wal'iyadzubillah subhanahu wa ta'ala. Baik. Innaka laminal mursalin. Kamu wahai Muhammad, sesungguhnya kamu di kalangan orang-orang yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini Allah utuskan kepada Nabi itu apa? Untuk Nabi happy. Kamu wahai Muhammad jangan sedih, jangan takut, jangan rusing, jangan risau. Kamu adalah rasul daripada kami. Yani Allah kata, kamu adalah rasul kami, utusan kami, dan kami akan jaga utusan kami. Sebab Nabi ketika ini surah Makkiyah, diturunkan ketika Nabi di Mekah. Nabi di Mekah sangat-sangat menghadapi banyak tentaman, ancaman, kejian daripada orang-orang kafir Quraisy. Sebab itu Nabi sangat sedih. Sebab apa? Yang kutuk dia, yang hina dia, yang tolak dia semua itu adalah orang-orang yang dulu puji dia. Dan keluarga dia sendiri kadang-kadang. Sebab itu kata Nabi SAW, bila Sayyidah Aisyah tanya, "Ya Rasulullah, ada tak lagi peristiwa yang paling sedih daripada perang Uhud?" Sebab Nabi di perang Uhud, Nabi berdarah. Gerham Nabi SAW, darah pipi Nabi, patah gigi Nabi SAW. Teruk sangat keadaan Nabi. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya, "Wahai Rasulullah, ada tak lagi peristiwa yang lebih teruk daripada perang Uhud ni?" Nabi kata ada. Bila? Ketika mana aku berdakwah di Taif. Sebab apa teruk di Taif? Dah perang Uhud kan teruk juga. Taif Nabi seorang je. Lempar batu apa semua tu seorang. Sebab apa? Sebab yang lempar batu, yang keji Nabi, yang hina Nabi tu semua adalah budak-budak kecil. Dan saudara Nabi, yang pada asalnya mereka nak percaya pada Nabi. Mereka ajak Nabi ke tempat mereka, dan Nabi anggap Nabi pergi ke tempat itu supaya Nabi di backup, Nabi dilindung. Sebab Nabi dah kena pulau dekat Mekah. Nabi pergi ke Taif untuk minta perlindungan. Sebab asalnya orang Taif ni sayang pada Nabi. Sebelum Nabi menjadi Nabi lah. Tiba-tiba Nabi pergi kena baling batu. Kena ejek dengan budak-budak kecil. Mereka susun budak kecil untuk baling batu. Nabi sedih ketika itu. Lebih sedih daripada perang Uhud lagi. Sebab apa? Sebab Nabi fikirkan kepada umat dia. Ni umat aku harapkan mereka boleh tolong aku. Tapi tak boleh.
Mereka bahkan hina aku, baling aku dengan batu. Sampai malaikat mari cerita yang maklum tak, malaikat mari tawarkan, wahai Rasulullah, nakkah kamu aku hempakkan 2 bukit ni kepada mereka? Nabi kata, la, aku tak nak begitu. Bal arju an yukhrijallah min sulubihim man yu'minu billahi wa rasul. Aku harapkan Allah keluarkan daripada sulbi-sulbi mereka orang-orang yang beriman dengan Allah dan Rasul. Nabi doa lagi kepada mereka. Itu rahmatnya Nabi SAW. Maka kamu wahai Muhammad, jangan sedih, jangan takut. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Kamu ini adalah seorang Rasul yang berada di jalan yang mustaqim. Ala siratim mustaqim. Yakni kamu berada di jalan yang benar, jalan yang lurus, jalan yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Kita setiap hari baca tak? Ihdinas siratal mustaqim, paling kurang 17 kali kita baca. Apa maksud kita minta daripada Allah? Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Mustaqim, jalan yang lurus. Bukankah kita dah berada di jalan yang lurus? Kalau kita minta daripada Allah, ya Allah, tunjukkan kepada aku jalan yang lurus, bermaksud kita berada di jalan yang salah ke sekarang? Tak, bukan begitu. Kata para ulama tafsir, maksud kita minta daripada Allah, ihdinas siratal mustaqim, ai teruskan, tetapkan kaki kami di atas jalan yang lurus. Sebab kita dah pada jalan yang lurus dah ni, Islam dah ni. Jadi kita minta kepada Allah supaya Allah tetapkan kaki kita di atas jalan yang benar. Baik. Apa itu jalan yang lurus? Jalan yang lurus ditafsirkan oleh Allah dalam ayat yang selepasnya. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan-jalan yang diberi jalan-jalan orang yang diberikan nikmat ke atas mereka. Ada orang-orang hamba Allah yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Siapa dia? Bukanlah jalan-jalan orang yang dimurkai oleh Allah dan jalan-jalan orang yang sesat. Ayat tadi, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ditafsirkan dalam ayat yang lain pula. Kata Allah Subhanahu wa taala, man yu'minu billahi wa rasulih, wa man yuti'illaha wa rasul, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kata Allah tadi apa? Jalan yang lurus itu adalah jalan yang diberikan, jalan orang yang diberikan nikmat kepada mereka. Siapa orang yang mun'am alaih ni? Siapa orang-orang yang diberikan nikmat kepada mereka? Dalam ayat yang Allah sebutkan. Man yuti'illah wa rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. 4 ni adalah golongan orang-orang yang diberikan nikmat kepada mereka. Yang kita tiap hari minta jalan mereka. Yang pertama apa? Minan nabiyyin, para nabi. Jalan para nabi. Was-siddiqin, para siddiq, orang-orang yang benar dengan Allah Subhanahu wa taala. Para syuhada, wasyuhada was-salihin, dan jalan orang-orang yang soleh. Maka orang-orang soleh berada di jalan yang siratal mustaqim, sama dengan jalan para syuhada, sama dengan jalan para siddiqin, sama dengan jalan para nabi. Inilah 4 golongan yang dipanggil al-mun'am alaih. Siratal ladzina an'amta alaihim. Alaihim siapa tu? Alaihim tu? Alaihim adalah para nabi, para rasul, para syuhada, para siddiqin, para salihin. Sebab itu kita kena sentiasa cari orang-orang soleh. Sebab pada mereka ada jalan yang siratal mustaqim. Kita minta tiap hari ni untuk bersama dengan mereka. Maka siapa nak bersama dengan mereka di hari kiamat, kena bersama dengan mereka di dunia lagi. Siapa nak bersama dengan Nabi di hari kiamat, kena bersama dengan Nabi di dunia lagi. Dah kena mulakan. Al-mar'u ma'aman ahab. Seseorang akan dikumpulkan bersama siapa yang dia kasih. Dia kumpul dengan siapa atas dunia, kat akhirat dia kumpul dengan Allah tu juga. Maka kalau kita nak kumpulkan dengan Nabi SAW, dengan orang soleh, di dunia juga kita kena berkumpul dengan orang-orang yang soleh.